Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini 29 November bermulalah fasa di mana kita menerima pengaruh angin arah timuran dengan kelajuan yang agak kencang melibatkan di negeri Sabah dan juga di pantai timur serta utara di Semenanjung Malaysia, yang mana dalam tempoh ini kita jangkakan bermula pada hari ini sehingga ke 5 Disember nanti, yang mana ianya akan menyebabkan peningkatan kelembapan yang boleh menyebabkan keadaan cuaca yang agak lembap. Justru itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran hujan berterusan dua fasa. Fasa yang pertama melibatkan di negeri Sabah, yang melibatkan di beberapa bahagian, iaitu di bahagian keseluruhan di bahagian Kudat serta di bahagian Sandakan yang melibatkan daerah Telupit, Kinabatangan, Beluran dan juga Sandakan. Dan amaran ini akan berkuat kuasa akan bermula pada 1 Disember nanti. Baik, fasa yang kedua adalah melibatkan Semenanjung Malaysia, yang melibatkan negeri-negeri di pantai timur, yang melibatkan di hampir kesemua jajahan di negeri Kelantan kecuali di jajahan Gua Musang, begitu juga di keseluruhan di negeri Terengganu serta di daerah Jerantut, Kuantan dan juga Pahang. Dia di Pekan, maafkan saya, di Pekan di negeri Pahang, yang mana dalam tempoh ini bermula pada 1 sehingga ke 3 Disember nanti hujan berterusan boleh berlaku. Dan harus diingatkan, keadaan hujan yang berlaku secara berterusan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah. Jadi pada orang ramai diharap agar sentiasa cakna dan juga peka dengan apa jua amaran dan juga ramalan yang dikeluarkan oleh Met Malaysia. Baik, seterusnya kita akan beralih ke paparan imej satelit bagi melihat keadaan cuaca semasa. Apa yang berlaku pada ketika ini? Bagi Semenanjung Malaysia, pada ketika ini hujan di satu dua tempat masih lagi berlaku di utara dan juga di bahagian pantai barat Semenanjung Malaysia. Di utara, di negeri Kedah dan juga Pulau Pinang, buat masa kini dalam keadaan hujan di satu tempat, insyaAllah akan beransur-ansur reda tidak lama lagi. Tetapi hujan yang berlaku di bahagian pantai barat, kita jangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Memandangkan pada ketika ini di negeri Pahang, di bahagian barat di negeri Pahang masih lagi ada hujan, hujan yang berlaku, dan memandangkan kita menerima pengaruh angin daripada arah timur laut, jadi hujan yang berlaku di kawasan Pahang, di bahagian Pahang ini, ianya akan bergerak memasuki ke negeri Selangor, Negeri Sembilan, Kuala Lumpur, Putrajaya serta di negeri Melaka, yang kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Baik, bagi negeri Sabah, pada ketika ini terdapat banyak kelompok awan aktif tetapi ianya sekadar mendung sahaja pada ketika ini, tiada hujan yang berlaku. Dan keadaan yang berbeza berlaku di negeri Sarawak. Pada ketika ini jelas menunjukkan hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak. Hujan yang berlaku di negeri Sarawak ini serupa seperti di bahagian barat pantai timur, pantai barat di Semenanjung, maafkan saya, yang kita jangkakan ianya akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Dan bagi anda, untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun My Gempa, serta anda boleh layari Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube kami. Baiklah, bisa kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Wan Hafiz, Assalamualaikum dan salam sejahtera.